perbuatan masyarakat yang masih menyebar dan berkongsi berita palsu boleh memberi impak buruk bukan sahaja kepada individu dan reputasi sesebuah organisasi tetapi juga kepada kesejahteraan negara. Banyak perkara perlu dipertimbangkan sebelum sesuatu perkara atau isu disebarkan dan dipanjangkan kepada orang lain dan masyarakat juga perlu sedar bahawa bukan semua berita di internet adalah benar. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda sedang menyaksikan pastikan sahih edisi Isnin 26 Februari 2024 bersama saya Aziz Zainal Alam. Ayuh kita ke segmen sahih. Tular satu dakwaan pencerobohan data padu oleh satu kumpulan penggodam baru-baru ini namun setelah disemak oleh pasukan pangkalan data utama padu official dan Jabatan Perangkaan Malaysia tawaran tersebut sebenarnya tidak melibatkan pangkalan data utama dan pencerobohan data tersebut bagaimanapun berlaku di Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN di mana terdapat sebuah unit yang menggunakan nama yang sama menurut Facebook rasmi Kementerian Ekonomi tindakan susulan akan diambil oleh LPPKN berhubung isu pencerobohan data ini. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil baru ini turut memberi jaminan sekali lagi bahawa sistem pengkalan data utama ataupun PADU yang diperkenalkan kerajaan adalah selamat. Beliau yang juga jurucakap kerajaan perpaduan berkata selepas didakwa telah digodam sebelum ini sebenarnya pengkalan data utama itu tidak bocor dan telah disahkan sendiri oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli bahawa ibu pejabat polis kontijen polis tidak pernah mengeluarkan apa-apa surat atau kenyataan seperti yang tular baru-baru ini. Orang ramai juga dinasihatkan untuk membuat rujukan dan semakan berkaitan jenayah komersial menggunakan perkhidmatan yang disediakan melalui National Scam Response Center NSRC di talian 997. Orang ramai juga boleh terus menghubungi hotline IPK Perlis di talian 04 -9872 -222 dan CCC Perlis di talian 04 872418 untuk sebarang pertanyaan lanjut. Dan selain itu juga, anda juga boleh menggunakan aplikasi Semak Mule Account di semakmule.rmp.gov.my yang juga boleh dimuat turun dari Google Play Store. Dan seterusnya, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menafikan Malaysia akan dijadikan destinasi pelancongan tanpa visa oleh Israel seperti hantaran di media sosial menyifatkan tuduhan itu untuk mencipta naratif jahat dan fitnah ke atas beliau dan kerajaan. Beliau merujuk satu hantaran di laman X dengan tajuk Israel bakal jadikan Malaysia destinasi pengecualian visa. Dan ia turut menyatakan tangkap layar akaun ex Ahli Parlimen Israel Danny Danon pada September 2023 yang menyiarkan gambar Saifuddin pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNGA. Menurut Datuk Seri Saifuddin, kehadiran beliau di New York pada September tahun 2023 sebagai delegasi negara untuk ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada UNGA ke-78. Kerajaan Malaysia melancarkan sistem padu pada awal Januari lalu di mana rakyat berusia 18 tahun ke atas digalakkan untuk mendaftar dan mengemas kini maklumat dalam pengkalan data tersebut. Dan berikutan itu tidak dinafikan terdapat pihak jahat yang cuba mengeksploitasi kemudahan berkenaan dengan menyalahkan sistem padu atas pelbagai kejadian skam dan penggodaman termasuk yang melibatkan kehilangan wang simpanan individu. Baru-baru ini tular satu dakwaan di media sosial di mana terdapat ramai guru di Terengganu berdepan situasi cemas kehilangan wang di dalam akaun Bank Islam mereka selepas mendaftar sistem berkenaan. Berikutan insiden terbabit juga terdapat ramai pihak yang menyuarakan keengganan mendaftar padu kerana bimbang ditimpa musibah yang sama. Siasatan polis bagaimanapun mengesahkan insiden itu adalah angkara skamer dan tiada kaitan dengan pendaftaran dan padu Sejak keberkangan ini, kes penipuan atau skema melibatkan bantuan kerajaan sama ada dalam bentuk kewangan atau sumbangan makanan asas semakin berleluasa di laman media sosial. Media sosial menjadi tumpuan skema kerana ia adalah platform mudah untuk mencapai audiens yang luas bagi memperdaya orang ramai. Turut tular baru-baru ini satu dakwaan menerusi aplikasi WhatsApp bahawa orang ramai boleh mohon bantuan kerajaan menerusi aplikasi TikTok. Kementerian Kewangan MOF bagaimanapun mengesahkan dakwaan berkenaan adalah palsu. Orang awam yang ingin memohon bantuan kerajaan dinasihatkan menggunakan saluran rasmi yang disediakan MOF. Masalah hutang melibatkan urusan jual beli aksesori wanita dipercayai menjadi punca pertengkaran yang melibatkan sekumpulan individu di kawasan perumahan Taman Saujana di Klang pada 16 Februari lalu. Bagaimanapun kejadian yang dipercayai telah diselesaikan secara baik itu dikesan tular semula di media sosial pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Klang Selatan Assistant Commissioner Cha Hong Fong berkata, siasatan awal mendapati kejadian itu berlaku kira-kira pukul 6 petang melibatkan sekumpulan lelaki dan wanita tempatan. Dan jelas beliau lagi berikutan itu telah berlaku pertengkaran mulut melibatkan beberapa individu termasuk mereka yang tidak mengetahui perkara sebenar. Dan tambah beliau pemilik kedai terbabit kemudiannya menjelaskan permasalahan yang dihadapi sebelum kesemua mereka bersetuju untuk menyelesaikan perkara tersebut dengan cara baik. Baik, polis merekodkan keterangan seorang lelaki bagi membantu siasatan kejadian tular penderaan seekor anjing peliharaan di sebuah taman perumahan di Johor Jaya baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Seri Alam Superintendent Muhammad Suhaimi Ishak berkata pihaknya sedang menyiasat lanjut kes berkenaan susulan menerima laporan berkaitan kejadian yang berlaku pada pukul 9.30 malam Kamis lepas itu daripada seorang pengadu. Dan jelas beliau pengadu yang merupakan merupakan seorang wanita tempatan berusia 49 tahun mendakwa melihat sendiri perbuatan lelaki berkenaan. Sebungan itu katanya lagi polis telah mengambil keterangan dari lelaki di dalam video terbabit. Muhammad Suhaimi berkata kes disiasat mengikut Seksyen 428 Kanun Keseksaan Seksyen 29-1-A Akta Kebajikan Haiwan 2015 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Baik, berikut merupakan antara tips ringkas bagi mengelakkan anda dari menjadi mangsa jenayah penipuan e-dagang. Dan pastikan anda melakukan semakan red flag ini sebelum membuat sebarang transaksi. Dan antara taktik yang sering dilakukan skamer adalah menawarkan harga yang jauh lebih rendah daripada harga pasaran atau too good to be true. Dan antara taktik lain yang digunakan SEMA adalah dengan menutup ruangan komen supaya mangsa-mangsa yang terjerat tidak dapat membuat komen pada akaun tersebut. Dan selain itu juga mereka turut menggunakan akaun milik orang lain atau keldai akaun. Dan pastikan skamer akan bersedia dengan pelbagai jawatan seperti akaun bank miliknya disekat dan pelbagai lagi alasan lain untuk menipu dan memerangkap mangsa. Baik, adakah terdapat pihak yang meminta ID pengguna, kata laluan atau kad ATM anda? Berwaspadalah kerana akaun anda mungkin digunakan sebagai akaun kedai. Dan selain itu, tindakan berkongsi maklumat peribadi tersebut juga boleh menyebabkan anda didakwa. Baik, dengan itu pastikan sahih berat seketika. Kita kembali lagi selepas ini dengan segmen notifikasi. Baik, kini kembali dalam pastikan sahih. Baik, kita teruskan dengan segmen seterusnya notifikasi. Baik, baik segmen notifikasi kita melakukan dengan naratif khas dengan uh, yang tajuk yang akan dibawakan sempena dengan Kongres Ekonomi Bumi Putra bagi tahun 2024 iaitu kupasannya adalah Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 Positif, Progres dan Inovatif dan tetamunya adalah yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah pada hari Senin iaitu pada hari ini jam 9 malam anda boleh saksikan di TV1 juga di saluran berita RTM juga di MyTV Broadcasting, juga di Facebook dan Live Berita RTM dan seterusnya adalah bicara naratif jangan lupa untuk saksikan kupasan yang akan dibawakan adalah repatriasi imigran tetamunya adalah Datuk Ruslin Jusoh Ketua Pengarah Jabatan Imigrasi Malaysia iaitu pada hari Selasa esok pada jam 9 malam juga di TV1 saluran berita RTM juga di MyTV Broadcasting juga anda boleh saksikan di Facebook dan live TikTok Berita RTM Baik, sebenarnya dengan cuaca panas, jangan lupa untuk ikuti panduan kekal sihat ketika cuaca panas. Antaranya adalah sudah tentunya dengan meminum banyak air dan juga memakai pakaian yang nipis. Baik, sekian saya daripada kami. Dipastikan sahih, jangan lupa untuk teruskan bersama kami esok pada jam 4.30 petang. Assalamualaikum dan jumpa lagi.